Assalamualaikum, salam sejahtera. Berjumpa lagi di dalam tutorial matematik tahun 3 bersama dengan Cikgu Tuah. Kali ini, kita akan belajar operasi tolak, isi padu cecair dengan pertukaran unit di antara mililiter dan liter. Murid-murid bolehlah merujuk buku teks matematik tahun 3, jilid 2, KSSR Semakan 2017, muka surat 74 dan 75. Soalan pertama, cari beza isi padu minyak petrol di bawah. Daripada gambar, kita ketahui bahawa tong yang besar mengandungi isi padu 85 liter. Manakala tong yang kecil mengandungi isi padu 47 liter. Maka, tong yang besar iaitu 85 liter tolak dengan 47 liter bersamaan berapa liter? Tulis soalan dalam bentuk lazim. Tuliskan simbol liter. Kemudian kita mula tolak bermula daripada nilai tempat sa 5 tolak 7 tidak boleh, maka kita perlu kumpul semula ataupun pinjam daripada 8. 8 akan tinggal 7. 10 akan dikumpulkan bersama dengan 5 menjadi 15. 15 tolak 7 bersamaan 8. Kemudian kita tolak nilai tempat puluh. 7 tolak 4 bersamaan 3. Tulis jawapan 38 liter di dalam ruang jawapan. Beza isi padu minyak petrol ialah 38 liter. Contoh yang kedua. Berapakah lebihnya isi padu minyak bunga matahari daripada minyak zaitun? Daripada gambar rajah, isi padu minyak bunga matahari ialah 3,500 ml. Manakala minyak zaitun ialah 1,250 ml. Tulis soalan di dalam ayat matematik. 3,500 ml tolak 1,250 ml persamaan berapa mililiter? Tulis dalam bentuk lazim. Tuliskan simbol mililiter dan kita mula menolak bermula dengan nilai tempat sa. Sifar tolak sifar ialah sifar. Sifar tolak 5 tidak boleh. Maka kita perlu pinjam 1 daripada rumah ratus. 5 akan tinggal 4. 100 apabila masuk ke rumah puluh, kita dapat 10 puluh. Maka selepas dikumpul semula, kita akan dapat 10. 10 tolak 5 ialah 5. Untuk nilai tempat ratus, 4 tolak 2 ialah 2. Nilai tempat ribu, 3 tolak 1 ialah 2. Tuliskan jawapan 2,250 ml. Isi padu minyak bunga matahari lebih 2,250 ml daripada minyak zaitun. Contoh ketiga. 9 liter 480 ml tolak 2 liter 760 ml sama dengan berapa liter
dan berapa mililiter? Jawapan yang diperlukan ialah dalam bentuk liter dan mililiter. Tulis soalan di dalam bentuk lazim, seperti yang ditunjukkan. Perhatikan 480 ml tidak boleh tolak dengan 760 ml kerana 480 ml lebih kecil daripada 760 ml. Di sini kita perlu pinjam daripada liter. Maka kita pinjam 1, tinggal 8 liter. 1 liter apabila masuk ke tempat mililiter, ia akan menjadi 1000 mililiter. 1000 mililiter akan ditambah dengan 480 mililiter, maka ia akan menjadi 1480 mililiter. Tuliskan unit mililiter. Sifar tolak sifar ialah sifar. 8 tolak 6 ialah 2. 4 tidak boleh tolak dengan 7. Kita pinjam seperti biasa daripada 1. Potong 1, tinggal sifar. Kumpul semula, 4 akan menjadi 14. 14 tolak 7 ialah 7. Tuliskan simbol liter. 8 tolak 2 ialah 6. Tulis jawapan 6 liter 720 mililiter. Soalan keempat. Berapakah baki isi padu air di dalam botol besar itu selepas botol kecil dipenuhkan? Isi padu botol besar ialah 10 liter. Sebahagian daripada air ini akan dimasukkan di dalam botol kecil, iaitu sejumlah 4,095 ml. Maka berapakah baki yang tinggal di dalam botol besar itu? Tuliskan ayat matematik 10,000 ml tolak 4,095 ml sama dengan berapa mililiter? Tulis dalam bentuk lazim. Tuliskan simbol mililiter. Kita mula tolak bermula dengan nilai tempat sa. Sifar tidak boleh tolak dengan 5. Maka kita perlu pinjam. Tetapi kita tidak boleh meminjam daripada nilai tempat puluh, ratus dan ribu kerana kesemuanya juga sifar. Maka kita terpaksa pinjam daripada nilai 10,000. Kita pinjam 1, maka bakinya sifar. 10,000 bersamaan dengan 10,000. 10,000 juga perlu dipinjam supaya memberi nilai kepada 100. Maka potong 10, tinggal 9, 1,000 bersamaan dengan 10,000. 10,000 juga perlu dipinjam, maka bakinya ialah 9. 100,000 bersamaan dengan 10,000. 10,000 juga perlu dipinjam supaya memberi nilai kepada sa. 10,000 bersamaan dengan 10. Sekarang kita tolak. 10 tolak 5 bersamaan 5. 9 tolak 9 ialah sifar.
9 tolak sifar ialah 9. 9 tolak 4 ialah 5. Dan turunkan sifar. Tulis jawapan 5,905 mililiter. Baki isi padu air di dalam botol besar ialah 5,905 mililiter. Contoh yang kelima, 5 liter 200 mililiter tolak 1,680 mililiter bersamaan berapa liter dan berapa mililiter? Jawapan yang dikehendaki dalam bentuk liter dan mililiter. Perhatikan 1,680 mililiter perlu ditukarkan ke dalam bentuk liter dan mililiter. 1,680 mililiter sebenarnya ialah 1,000 mililiter dan 680 mililiter. 1,000 mililiter kita boleh tukarkan kepada 1 liter. Tulis semula soalan. 5 liter 200 mililiter tolak 1 liter 680 mililiter sama dengan berapa liter dan berapa mililiter? Tulis soalan dalam bentuk lazim. Perhatikan 200 mililiter tidak boleh tolak dengan 680 mililiter kerana 200 mililiter lebih kecil daripada 680 mililiter. Maka kita perlu pinjam daripada 5 liter, pinjam 1 liter, tinggal 4 liter. 1 liter apabila masuk ke tempat mililiter, ia akan menjadi 1,000 mililiter. Dan ditambah dengan 200 mililiter yang sedia ada, maka kita akan dapat 1,200 mililiter. Tuliskan simbol mililiter. Sifar tolak sifar ialah sifar. Sifar tidak boleh tolak 8. Maka pinjam 1 daripada 2. 2 akan tinggal 1. Sifar akan jadi 10. 10 tolak 8 ialah 2. 1 tidak boleh tolak 6. Maka pinjam 1. Maka bakinya sifar. 1,000 bersamaan dengan 10,000. Tambah dengan 1 yang sedia ada, maka ia akan jadi 11. 11 tolak 6 ialah 5. Turunkan sifar. Tulis simbol liter. 4 tolak 1 sama dengan 3. Tulis jawapan 3 liter 520 mililiter. Diharapkan tutorial ini dapat membantu kamu untuk membuat operasi tolak isi padu dengan unit mililiter dan liter. Sehingga berjumpa lagi. Bye-bye.